Hey yo, assalamualaikum. Bersama lagi kita di dalam edisi Ramadan kali ini. Ngidam apa kita? Ngidam air dragon mixed fruit. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah susu sejat, buah anggur, dragon fruit, buah mangga yang dah masak, buah lychee dalam tin, susu pekat, air satu gelas je dan air. Step yang pertama ialah kita letakkan lychee dalam tin kita tadi. Kak Ya engkah buah anggur. Kak Ya engkah buah mangga yang dah masak tok. Dan dragon fruit kita ataupun buah naga. And mungkin kita orang nak nambah buah lain pun boleh je. Kemudian kita letak satu sendok besar susu pekat atau ikut cita rasa sendiri. Mungkin manis lagi ya, boleh tambah lagi susu pekat. Tak ada masalah, okey? Kemudian kita engkah susu sejat pun ikut cita rasa kita sendiri. Kemudian ibu lupa engkah air masak satu cawan je. Step terakhir ialah kita engkau ais. Kemudian kita kacau. Siaplah menu dragon mixed fruit kita. Okey, mungkin tak orang nak nanggar resipi best apa boleh dipolah time bulan puasa tok. Jangan lupa like, share dan subscribe channel I Love Borneo. Jumpa lagi dalam edisi Ramadan. Ngidam apa kita? Ngidam dragon mixed fruits.